pipi yang saya kasihi sekalian, kalau patah tongkat Raja Walid, bertongkat juga saya kemari ingin membawa anda bersama menghayati sebuah tajuk yang diberi nama misteri. Rakan-rakan KPP yang saya hormati sekalian, apakah itu misteri? Apa yang terlintas di fikiran kita yang biasa dengan kita? Jangan biarkan hidup anda diserubungi misteri. Tuan-tuan dan puan-puan, apa yang hendak saya sampaikan di sini, definisi misteri itu adalah suatu pengalaman seram, ngeri yang kita alami sendiri atau orang lain menceritakan kepada kita, yang mempunyai berbagai persoalan, berbagai jawapan yang tak terfikir, yang tidak terbatas oleh pemikiran logik manusia. Tuan-tuan dan puan-puan, pernahkah anda mengalami misteri? Apa misteri anda? Saya bertanya, apa misteri anda? Masih memikirkan apakah misteri? Saya juga pernah mengalami peristiwa kisah benar. Kata mak saya, engkau tidur tak basuh kaki. Dah macam suara Nasir bin Han, tak pandai basuh lembut. Sebab itulah kau bermimpi. Ibu saya memarasi saya. Setelah saya menceritakan saya mengalami misteri dihempit semasa sedang tidur, bapa saya menambah, engkau tak baca doa tidur, sebab itulah kau bermimpi. Saya pun baca doa tidur sebab mengetahui apa yang diajar oleh Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Setelah saya membaca doa, alhamdulillah, lega rasanya. Tiada lagi misteri. Punca yang ketiga, kenapa diganggu misteri? Kerana terbawa-bawa menonton filem-filem seram. Contohnya Pontianak Harum Sunda Malam. Meminjam barang tidak dipulangkan, walaupun tidak menakutkan, tetapi telah terbawa-bawa ketakutannya oleh anak saya kerana telah meminjam pensel kawannya. Selepas menonton filem itu, teringat-ingatlah pula semasa dalam tidurnya menggigih, pulangkan, terkebel-kebel matanya seperti Pontianak tersebutlah, dengan rambut yang panjang mengurai, yang tak bersyampu, mengurai yang tidak bersyampu, yang hingga menakutkan anak saya setelah menonton Pontianak Harum Sunda Malam. Setelah saya memberitahu, menyampaikan petua-petua yang diberi oleh ibu saya, oleh ayah saya, oleh ustaz saya, barulah anak saya lega rasanya. Selamatlah dia dari gangguan misteri. Punca yang keempat adalah gangguan misteri yang sebenar-benar. Sebab itulah seperti saya katakan tadi, jangan biarkan hidup anda diserungi misteri. Sekiranya kita meninggalkan rumah kita lebih dari 3 hari, maka siapa yang mendiami rumah kita? Siapa yang mendiami rumah tersebut? Siapa Cik Syamudin? Siapa? Kawan-kawan kita? Makhluk misteri. Makhluk misteri? Malaikat. Berbagai persoalan, berbagai jawapan. Itu yang dinamakan misteri. Kita fikir-fikirkan. Sekiranya kita nampak ada ular menunjur lalu melintang patah, kita beri salam. Assalamualaikum. Ular atau jin? Sekiranya tiada jawapan, memang wajib kita pukul ataupun cincang 18 kerat macam munafik dibuat. Sekiranya ada jawapan, memang sah itu jin Islam, insya-Allah. Kalau ada tuan-tuan dapat jumpa, maknanya itu rezeki nak datang. Yang mana belum kahwin itu tanda nak dapat isteri baru. Yang mana buat perniagaan besar, buat perniagaan macam cik apa? Cik Arias itu tandanya bisnes besar nak masuk.
InsyaAllah. Amin. Dikongsikan bersama nanti. Saya ingin membawa anda selangkah ke alam misteri. Kisah benar yang menjadikan saya sebenarnya mati hidup semula. Ceritanya semasa saya berumur 6 tahun. Pada suatu hari ketika di kampung, sedang kakak saya leka menggosok, memberus kainnya, ya, di bawah terik matahari, di pelantar yang terletak di suatu lombong. Tiba-tiba saya ketika itu berusia 6 tahun termasuk di dalam lombong itu, dan habislah, tamatlah riwayat kesan degil, bukan kesan baju kotoran yang ada di pakaian, tapi habislah riwayat saya sudah masuk ke dalam lubuk puaka, kata orang kampung saya, yang siapa saja yang masuk tak akan naik semula. Contohnya, pada suatu hari anak ketua kampung alam bangsa yang pertama meninggal dunia. Ada seorang lelaki tua yang sedang memancing, terjatuh juga di tempat itu, meninggal dunia. Dapat dikisah selepas 3 hari. Dan saya rasa amat bertuah, saya dapat masuk selangkah ke alam misteri yang rasa saya hanya berapa minit, tetapi kata ibu saya menghampiri 3 jam. Pasukan penyelamat, ibu saya mencari tempat di mana saya jatuh. Ibu saya berenang seperti nurul huda, ke kiri, ke kanan, ke depan, ke belakang untuk mencari saya. Malangnya, begitu juga pasukan penyelamat mencari saya sedaya upaya. Malangnya, hampanya tidak jumpa saya ketika itu. Tapi naluri keibuan ibu saya mengatakan bahawa anaknya masih hidup, malah memanggil-manggil, "Ibu, ibu, tolong saya, tolong saya." Memang saya berkata sedemikian. Dan seolah-olah apabila ibu saya menceritakan, ia seolah mendengar tangisan saya. Tapi saya tak dapat nak jelaskan sendiri di mana saya ketika itu, kerana saya berada di satu tempat yang sangat cantik. Saya suka tengok lampu ni, beginilah keadaannya. Dan saya tidak dapat menggambarkan katakan kecantikan tempat itu, walaupun ibu saya menangis di atas sana. Tuan-tuan dan puan-puan, itulah dia misteri selangkah ke alam misteri yang saya tak dapat gambarkan, walaupun ada pertanyaan yang mengajukan persoalan demi persoalan yang saya tak dapat nak gambarkan ketika umur saya 6 tahun ketika itu. Saya hanya bercakap, saya katakan selepas saya dijumpai, saya hanya mengatakan bahawa tempat yang amat cantik. Cuba tuan-tuan bayangkan, kita berada di dunia, di bilik ini yang sememangnya sedia cantik, dengan kursi meja, dengan sini pun cantik, dengan semua peralatan yang ada di sini pun cantik, ya. Bagaimana dengan keadaan di situ, suatu alam misteri yang secantik yang saya tak dapat nak ungkapkan dengan berbagai kata-kata yang menarik, seperti kata-kata sastrawan, bak kata sastrawan negara sekalipun. Tuan-tuan dan puan, bagaimana saya ingin ceritakan bagaimana saya diselamatkan. Ingin beritahu cara bagaimana saya diselamatkan? Sebenarnya dengan izin Allah, saya naik sendiri ke atas permukaan air. Saya sendiri. Dan pada hari yang sama, saya mula belajar berenang masa saya umur 6 tahun. Saya nak dapat naik, dan dia orang jumpa saya, dan ibu saya dan semua penyelamat lain pun tak tercakap apa. Itulah mungkin ada rezeki saya, dan saya dapat hidup sehingga hari ini, dan dapat menceritakan kisahnya selangkah ke alam misteri. Dan sebagai kesimpulannya, tuan-tuan dan puan, rakan-rakan yang saya hormati, jangan biarkan hidup anda diselubungi misteri.